Nama saya Nurdalila binti Yahya, berasal dari Pahang. Umur saya berusia 70 tahun. Ada. Penyakit saya darah tinggi, kencing manis. Kolesterol ada. Ada kolesterol, ada bagi ubat kolesterol, hospital bagilah. Dah lama berusia, saya melahirkan anak saya yang kecil berumur 42 tahun dahulu. Ada juga kurang tidur. Badan letih, makan kurang sikit. Pendapat saya, Aibah saya suka dengan dia punya bungkusan, dia cantik. Lebih kurang dah 3 minggu lebih. Rasanya rasa herba, ada rasa kulit kayu manis dan manis. Lepas makan Aibah, makcik rasa senang hati dan lega. Tidur pun boleh. Makcik suka selalu buang air besar, buang air kecil malam kan, sudah kurang. Ya, tenaga bertambah sedikit daripada sebelum inilah. Ya, sebelum makcik makan Aibah, makcik punya darah kencing ada naik sikit, 10, 11. Kemudian lepas makan tu ada turun, mula-mula makcik makan sekali dia 5.8. Lepas tu makan lagi 3 hari, kemudian 4 hari 6. Bagi diri makcik, insya-Allah ada rezeki, makcik akan teruskanlah untuk kesihatan makcik masa depan. Ya, insya-Allah saya akan syorkan produk Aibah ni kepada kawan-kawan saya dan jiran-jiran saya seterusnya. Pada diri saya anggap Aibah ni memang produk yang terbaik sekali. Number 1.